So live a life you will remember. My father told me I am going to lunch. Macam-macam ada. Daddy. Auspilla. Let's go. Birthday girl. Number, number? S10. Elah, ada lalat bas. Kenapa sini dorang punya lalat subur? Subur. Ya. Wah, ini lalat. Kali order yang mana satu? Kitchen meal ini. Wow. Dati lagi. Kids. Sebeli nak ada. Murmur. Mami mana tu? Itu. Nasi putih sos Thai ayam. Ini boleh makan kan ni? Macam sakulen saja ni. Sakulen ke ni? Sakulen. Boleh makan kan? Tidak tahu. Ini nasi putih dengan mayonis, chicken mayonis. Ini punya kids meal, spaghetti, Milo, rice. Makan. Sardin, not worth it. Sardin. Okay, bye guys. See you guys in the next video. Bye.